ni kat depan dua meja ni 21, dua belakang 22, sini 23, dan kepilih 24, belakang 25. Pada hari ini kami melaksanakan aktiviti Train of Trainer, iaitu TOT. Acara ini kami langsungkan adalah untuk beraktifkan, untuk menerangkan kepada pelajar-pelajar sekolah baru, iaitu pelajar semester 1, mengenai apa yang kami buat pada setiap semester. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.